Okey, kalau tak ada, kita pergi ke agenda seterusnya. Boleh tuan-tuan? Usul dan cadangan. Ya, proceed aja, proceed aja. Okey. Ya, dekat 12. Kita pergi ke usul dan cadangan ya. Okey, yang pertama ni tuan pengetua kena standby ya. Okey. Nombor pencadang Puan Rahana binti Ahmad, Puan Aisyah Ibrahim, Cik Muhammad Fuad Arifuddin bin Jamaluddin, Anisah binti Maksoh, Syahidah Elina binti Ramli. Okey, untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan, cadangan yang kita terima itu sebenarnya 41 dan kita telah compile sebab ada cadangan yang orang kata apa? Topik yang sama. So kita compilekan macam ni lah. Okay. So cadangan memastikan. Assalamualaikum tuan. Ya. Yang mana satu usul, yang mana satu cadangan tuan? Actually semua ni cadangan. Usul ada tak? Usul tak ada. Kita ada terima dua usul. Pihak sekolah ada terima dua usul. PIBG ada terima dua usul. So boleh kita dahulukan dengan usul sebab usul mungkin melibatkan dasar. Okay. Yang usul tersebut ada usul tak? Assalamualaikum Tuan Haji. Saya ya. Respon sikit ya. Okey, kita telah menerima semua nama yang memberi cadangan. Ada 40 slide lebih tu. Jadi untuk cadangan-cadangan yang sama, saya masukkan namalah untuk jawapan yang sama. Okey, dalam mesyuarat jawatankuasa pemilihan usul, kita dapati tiada usul yang sesuai. Sebenarnya usul tu pun kita boleh masuk pada cadangan lah. Jadi tahun ini kita tidak ada usul untuk dibahaskan. Kita hanya menerima cadangan sahaja. Okey. Akmal, can buka page number 59. Page 59 yang cadangan itu menaikkan kadar sumbangan tahunan PIBG. Boleh? Okay, this one. Okay. Kalau kita tengok cadangan tu, kita yang okay, menaikkan kadar sumbangan tahunan PIBG daripada RM250 kepada RM500. Ni actually cadangan ni boleh dijadikan usul lah. Tuan, tapi kita tak buatkan sebagai usul kerana kita rasakan untuk situasi sekarang ni nak menaikkan tu kita pun sebagai apa yang tahu PIBG pun rasanya tak sesuai lagi untuk dibuat ya. Dan juga ada satu lagi cadangan yang usul dan kita pun KIV lah kita tak terima untuk menurunkan sumbangan tahunan PIBG. So kita tak terima juga sebab kita rasakan kalau terturun kita nanti masalah dari segi aktiviti-aktiviti yang kita nak jalankan. So apa yang kita decide tadi, status quo remains. Maknanya kita kekalkan yuran yang kita ada. So oleh itu tidak ada usul lah untuk tahun ini yang kita akan bentangkan. Yang kita bentangkan untuk tahun ini adalah cadangan-cadangan. So kita boleh terus ke cadangan tuan. Tak ada usul sebenarnya. Sebab kita dah buat keputusan begitu. Untuk naik pun kita tak, nak turun pun tak. Kita kekalkan sahaja. Okey ya? Okey. Kita go to slide number one. Slide usul cadangan number one. Okey, cadangan memastikan mesin basuh mencukupi mengikut kapasiti isi asrama dan diselenggara. Seelok-eloknya pakaian dijemur di bawah matahari supaya mikroorganisma dibunuh oleh UV daripada matahari. Pada yang sama memupuk disiplin diri dan sasiah. Yang ni
Tuan Pengetua nak explain kah? Tuan Pengetua? Hey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Tuan WDP. Sebenarnya kami dah menyediakan jawapan tu ya. Antaranya mesej bakso tu memang kami cukupi lah untuk kemenangan harian pelajar. Cuma penyelenggaraan tu kita akan buat kerja kerat lah dan berkala nanti. InsyaAllah. Dari segi jemuan, jemuan apa ni, jemuran pakaian ni, kita kena sediakan mana-mana kebanyakan sama lah kan. Banyak menyediakan tempat pakaian yang tertutup, bukan tertutup penuh. Masih kena sinaran cahaya matahari tu. Tak ada lah sampai tak kena cahaya matahari. Right. So kita tak perlu risau benda ni. Lagipun anak-anak kita ni kebanyakan pakaian tu dia kalau terjatuh tu dia biar terus. Itu je masalahnya. Jadi kita kena sentiasa buat keturunan buat anak-anak kita lah. Supaya cakna lah tentang pakaian ni. Dan anak-anak kita juga mengadu pakaian ni kita hilang. Kita hilang sebenarnya. Dia jatuh dah tak habis. Itu suasana anak dia selama. Jadi kita harus memahami. Terima kasih. Terima kasih Tuan Putu. Ini mesin basuh juga saya nak buat tambahan sikit. Kita pun ada chicken and egg situation. Yang mana pembekal pun dia nak tambah mesin. Anak-anak kita pun tak ada di sekolah. So from apa tu business point of view to supply and demand. So mungkin ya, kalau kata kita punya masalah pandemik ni dah selesai dan demand kita tinggi, maknanya kalau mesin basuh tak cukup, dia boleh tambah lagi. InsyaAllah, kita we are looking into that situation. Bila demand kita tinggi, kita boleh minta pemegang tambahkan. Tapi at this point of time, macam tahun ni, kita anak-anak kita ada di sekolah baru beberapa bulan saja. Masa bulan 3, bulan 5, 2 bulan saja. 3, 4, 5. Dah tak ada. So, untuk kita minta extra mesin basuh tu, it will be problem lah. Sebab tak ada orang nak pakai. So, that means there's no business. Yeah. So, kita kena faham juga lah situasi begini. Alright. Next slide. Slide berikutnya. Okay. Encik Muhammad Mahathir, Bin Muhammad Yusof. Cadangan bayaran asrama makan pelajar bagi bulan Jun-Oktober 2021 yang telah dijelaskan tidak perlu dikembalikan semula kepada Guru Bapak, tetapi bayaran tersebut dicadangkan dibawa ke tahun 2022 untuk bayaran asrama makan bulan Januari, Mei 2022. Yuran makan, okay, jawapan dia, yuran makan asrama bagi tahun 2021 tidak akan dibawa ke tahun depan dan akan dikembalikan kepada Ibu Bapa. So ni mungkin polisi sekolah dari segi kewangan. So yuran tu kita akan refund balik kepada ibu bapa. Okey. So duit tu ada untuk di refund. Cuma tak boleh nak bawa ke depan. Okey, Tuan ODP. Yuran ni melibatkan kewangan Kementerian Pendidikan. Apa cerita pun dia akan kembalikan kepada ibu bapa. Kita okay. Dia audit dia ada gangguan sikit lah kewangan. Right? Okay. Alright. So kita kena follow apa tu accounting punya prosedur lah. So, kita buat begitulah. Okay. Okay. Next slide. Okay, yang tadi ni menaikkan kadar semangat. Kejap, yang slide tadi belum habis. Alright. Before that. Okay. So yang kedua tu menyediakan pengering baju. Okey, jawapan pihak sekolah merancang untuk menggunakan khidmat dobi luar untuk menampung kapasiti penggunaan pelajar. So Tuan Pengetua boleh explain sikit yang pasal dobi ni. Khidmatan dobi luar ni sebenarnya kalau ada parent lah. Ada parent ada membanding-bandingkan dengan sekolah jiran kita di luar sana. Yang mana parent telah beri upah awal lah kepada pihak lobby di luar sana. Okay.
untuk ambil pakaian dan buat servis lah. So kita sedang memikirkanlah bagaimana mungkin kita kita guna perkhidmatan lobby yang sama lah, untuk buat perkhidmatan kita. Itu pun jika ada lah, itu kita merancang tu. Perkhidmat lobby luar untuk menampung kepada pelajar. Kalau ada lah, kalau tak ada, kita masih pakai yang sama. Okey. Sebenarnya yang lobby ni kita akan buat survey dululah. Ya. Berapa banyak demand dan daripada situ kita akan, pihak sekolah akan engage dengan pengusaha yang berminat untuk menyediakan perkhidmatan tersebutlah. Okey. Next slide. Menyediakan kemudahan Astro untuk tontonan murid di asrama, murid berkongsi membayar yuran servis ini. Jadi wang tersebut dimasukkan ke dalam senarai yuran PIBG murid. So jawapan yang pihak sekolah telah bagi buat masa ini, pihak sekolah telah pun menyediakan perkhidmatan Astro Enjoy di Aspura dan Aspuri dan akan dinaik taraf dari semasa ke semasa. Okay. Saya pun actually kalau boleh sebab Enjoy ni very basic lah. Especially weekend, kan budak-budak anak-anak kita boleh tengok masa weekend. So weekend tu dia banyak, kalau yang minat sports tu banyaklah sports dia. And then dari segi macam Discovery Channel, yang tu pun bagus juga untuk anak-anak. So mungkin kita akan look into this untuk tambahlah daripada Enjoy, which is a basic package, kepada yang ada sports dengan apa tu Discovery. Tapi hanya untuk weekend lah, sebab time tu lah dia boleh tengok TV. Okay. Yang kedua, menyediakan lebih banyak alat muzik seperti gitar dan keyboard dalam bilik muzik. Pengerusi. Ya. Dekat Shopee ada Hip TV RM30 untuk 6 bulan. Apa dia? Hip TV. Kita boleh either Astro atau Hip TV lah. But we should be looking into that avenue lah. InsyaAllah. Sebab sekarang ni pun budak-budak baru masuk, kita pun dia orang tengah sesuaikan diri dengan sekolah dan pihak sekolah pun telah berikan kebenaran untuk bawa smartphone dengan tanggungjawab. So kita tengok dulu macam mana. Sebab depa pengalaman saya lah, anak saya kat rumah pun ada Astro pun dia duduk tengok handphone juga. These are the things that let us bagi pihak sekolah tengok dulu macam mana keadaannya, dan we will spend the money. I mean, saya sebagai jawatan kuasa PIBG, saya tak, bagi saya benda ni bagus, masa time dia free untuk untuk istirahat. One of the things that can be done is actually to watch, let's say, sports ke siapa yang minat English Premier League ke, Liverpool ke, Manchester United, dia boleh tengok. Tapi ni orang atas sebelum ke 12 lah. Ataupun Discovery Channel. Anytime that they can watch during the weekend. Okay. Cadangan yang kedua, menyediakan lebih banyak alat muzik seperti gitar dan keyboard dalam bilik muzik. Akan ditambah baik bila mana peruntukan dan semangat daripada pihak luar. Untuk makluman, pihak sekolah telah menerima sumbangan peribadi oleh Puan Noni binti Tukiman. Pihak sekolah juga mengalokasikan sumbangan daripada ibu bapa. Okay. Untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan, PIBG, kita telah gunakan tabung PIBG untuk renovate bilik muzik ni. Kalau tak silap saya, kita RM11,000 kot. Kalau kita boleh rujuk balik ke laporan kewangan nanti. Dan memang dalam perancangan kita, dah kita renovate dah elok-elok, sebab salah satu kita punya pemikiran ni actually dah dulu tak boleh nak main di padang. Kalau kita tengok tahun lepas masa PKP, ke padang pun tak boleh. Dia kena indoor. So we are looking at indoor bilik muzik tu sebagai salah satu aktiviti riadah untuk anak-anak lah. Dan memang kita dah plan untuk beli gitar. Gitar mungkin 20 buah. Saya dengan NYDP tengah bincang nanti untuk beli 20 buah gitar untuk diletakkan di bilik muzik. So anak-anak kita nanti boleh mainlah
waktu istirahat, waktu masa free for them to play and express themselves, release tension. Yeah. Okay, next slide. Okay, aktiviti pelajar sebelah malam melibatkan pemakaian seluar slack dan kasut. Memohon pihak sekolah jika boleh bertolak ansur membenarkan pelajar memakai seluar track hitam kosong dan sandal untuk aktiviti sebelah malam. Itu jawapan pihak sekolah. Pihak pentadbir telah memutuskan ketetapan etika pemakaian yang bersesuaian. Sebagai contoh, pemakaian contoh yang dibenarkan hanya kasut bertali sahaja. Pihak sekolah juga akan memperhalusi standard ketetapan pemakaian yang bersesuaian. So, ini jawapan daripada pihak sekolah. Tuan, ya. Tuan YDP, saya tambah sikit lah. Boleh, Tuan. Okey. Soal pemakaian sebelah malam, insyaAllah kita dalam perancangan, kemungkinan seluar track tu kita tak benarkan lah. Okay. Kita mungkin dari segi kasut tu lah, kita akan pertimbangkan mungkin anak-anak kita dibenarkan pakai sandal. Sandal ni sandal yang bertali tu. Pihak sekolah akan share lah gambar dia, bentuk dia macam mana. Right? Kita faham keadaan tu. Right? Takkan nampak kasut penjari kan? Okay. So slipper Jepun, slipper macam-macam tu, kepala tu tak perlu lah. Nanti kita akan tunjuk. Yang sandal. Right? Mungkin tahun ni sebagai dah nak akhir tahun sebagai percubaan. Next time, kita akan. Itu saja. Okay. So sandal boleh, Tuan Ketua? Boleh, insyaAllah. Okay. Sandal yang bertali. Bukan sandal yang masuk kat depan tu saja. Dia ada ikatan tali di belakang. Okay. Apa, ni sandal, apa? Sandal lah. Bukan sandal selipar. Bukan, ya. Bukan sandal selipar. Okay. Mau pencerahan. Ya. Adakah ini melibatkan pelajar perempuan atau lelaki sahaja? Pemakaian seluar slack. Okey, seluar slack. Seluar slack lelaki lah. Kan? Malah perempuan biasa pakai baju kurung kan. Sender boleh lah lelaki perempuan. Dia pakai, kena pakai stocking lah. Kan? Okey? Okey. Alright. So clear ya tuan, seluar slack tu untuk lelaki sahaja. Ya. Tapi yang sandal tu lelaki perempuan dulu boleh. Okay. Next slide. Tuan, ya. Saya nak cuba relate sikit. Okay. Kalau kita tengok apa yang dikeluarkan oleh kementerian yang membenarkan pelajar untuk tidak memakai uniform disebabkan oleh kekangan macam-macam macam tu, adakah kita boleh relatekan benda ni dengan apa ni, penggunaan seluar slack dan juga sandal itu? Boleh, tak ada masalah tuan. Yang penting anak tuan datang ke sekolah. Saya amat particular bab-bab ni lah. Kalau anak tuan rambut panjang tak boleh gunting lagi, tak apa, no problem. Kalau pakaian tak ada pun, kita cuba PIBG cuba bantu lah. Kalau pakaian ketat ke apa ke, saya faham tu dari segi belanja tuan tanya. Right? Tak ada masalah. Bukan maksudnya saya cakap ni wajib beli terus. Okay. Ini sebagai percubaan kita lah. Okay. Hello. Terima kasih banyak. Okay. Tuan Ketua. Don't worry. Okay. So. Tapi tidak boleh melepasi Kementerian Pendidikan. Okay. Nah, menteri kan. Right. So tuan-tuan perempuan jangan risau pasal uniform-uniform ni. Yang mana yang muat pakai, yang tak muat bawa yang lain dulu pakai. Janji, I think tuan pengetua kita memang fleksibel. Janji orang kata apa, bersopan lah, yang orang kata apa, elok lah elok pakai. Daripada situ kita adjust balik, mana yang kita boleh tolong, kita tolong, insyaAllah. Okay, next. Pihak sekolah mengadakan program seperti motivasi dan kelas tambahan untuk semua tingkatan dan mendapat sokongan penuh ibu bapa dari segi kutipan sumbangan berbentuk kewangan dan sebagainya dan tabung PIBG. Okey. Jawapan, program tersebut telah pun dilaksanakan oleh unit bimbingan UBK. Antaranya seperti program cakna bagi setiap mata pelajaran,
program Gegar Kejora bagi menyuntik semangat dan motivasi pelajar sewaktu PDPR, program sekolah penyayang. So, okay, memang kita dah mula, kita dah start untuk, mungkin untuk form 5 tu dah banyak, yang form lain tu belum sebanyak tu lagi. Tapi that's because of the priority lah, form 5 is exam punya year. Okay, but insyaAllah when the students are in the school, then kita boleh rancangkan lebih banyak. Yang tu yang kita katakan komitmen daripada ibu bapa tu penting. Macam yang katalah form 3 punya ibu bapa, dan komitmen daripada ibu bapa form 3 untuk menggerakkan program-program ni, kita harap sangat. So setiap batch tu ibu bapa kena cakna dan bagi komitmen untuk menjalankannya, insyaAllah. Okay. Yang soalan yang kedua, pihak pentadbiran asrama Insta menambah mesin penapis air, water filter untuk para pelajar. Lebih-lebih lagi suasana kini, pelajar perlu minum minuman yang baik untuk kesihatan mereka pada musim pandemik ini. Itu jawapan pihak sekolah. Mesin penapis air telah mencukupi untuk kebutuhan pelajar-pelajar di sekolah dan asrama. Okey. Saya rasa pun sama juga, sebab kita, kalau tak silap saya, tahun lepas kita ada tambah lagi dua. And kita tengok dulu dia punya situasi. Bila anak-anak kita masuk, mereka dah form 3, form 4 akan masuk besok. And then form 1, form 2 akan masuk pada 31 Oktober. So minggu depan lah. So bila dah semua full house, let's see the situation. Kalau perlu, insyaAllah kita tambah. Kalau tak perlu, maknanya everything is under control dan okey lah. Yeah? Okay. Next slide. Daripada MC kita, Cikgu Harry. Dia pun PABG juga. Anak dia ada di sekolah kita. Cadangan, mengadakan gotong royong daripada kalangan ibu bapa untuk membersih, menghias dan menambah baik kamar anak-anak, kawasan kota guru dan rumah wadian asrama 3 bulan sekali. So jawapan pihak sekolah, akan dilaksanakan mengikut SOP terkini daripada MKN yang melibatkan pelibatan ibu bapa dalam kawasan sekolah. Okay. So we have to follow that because sekolah sekarang ni is actually a bubble. Yang tu yang kita kata bubble tu. Sebab tu yang kita kata anak-anak kita tak boleh keluar. Because we want to protect them in the school from jangkitan. Okay. So kalau ibu bapa nak masuk pun ada protokol dia. So bila sesuai, insyaAllah akan dibuat. Cadangan yang kedua, penganugerahan berupa hadiah wang tunai atau bermalam di hotel dengan program motivasi yang istimewa kepada anak-anak tingkatan 3 yang cemerlang dalam peperiksaan akhir tahun 2021. Pihak sekolah bersetuju dan perkara tersebut telah pun dilaksanakan sebelum ini. Okey. Sudah ada presiden dah. Dan kita akan buat lagi. InsyaAllah. Okey, next. Semua tingkatan kita akan laksanakan, insyaAllah. Okey. Tuan Pengetua kata semua tingkatan, bukan tingkatan 3 saja. Terima kasih Tuan Pengetua. So ini cadangan daripada Cik Azmi bin Mat, Cik Zairul bin Zainal Abidin, Cik Ibrahim bin Mahmud, Cik Kamar, Puan Kamarah binti Aliman. Cadangan, pelajar dibenarkan untuk mengisi pakaian kotor di dalam bakul dan diletakkan di bawah katil. Peraturan semasa, iaitu pakaian perlu disimpan di dalam loker di kuateri tidak sesuai kerana tiada pengudaraan, serta pakaian yang lembap boleh menyebabkan loker berbau dan tidak higienik. So jawapan daripada pihak sekolah, pelajar dibenarkan untuk meletakkan pakaian kotor di dalam bakul atau baldi sama ada di bilik air atau di ampayan. Okay. So dibenarkan, cuma bukan di bawah katil lah. Boleh letak kat bilik air atau ampayan. Okay. So that's a solution there. Okay, next. Telefon pintar diharamkan kerana sangat berisiko untuk melalaikan pelajar. Dicadangkan pelajar dibenarkan membawa telefon asas yang hanya boleh membuat panggilan suara dan SMS. Okay. Pelajar dan ibu bapa tingkatan 3, 4 dan 5 telah diberikan taklimat berkaitan penggunaan telefon tablet dan peranti yang dibenarkan. Bagi tingkatan 1 dan 2, taklimat akan disampaikan sebelum pelajar mendaftar kembali ke sekolah. Okey.
So form 5, form 3, form 4, form 5, pihak sekolah telah briefing. Form 1, form 2, briefing akan diadakan minggu depan oleh Tuan Pengetua dan pihak sekolah, dan akan diwar-warkan lah mengenai handphone ni. Ya. Okey, ada apa-apa? Saya baca ni kalau kata ada apa tu isu, just orang kata apa, celah masuk aja ya. Okey. Next. Assalamualaikum. Ya tuan. Nampak macam pengetua nak respon tadi. Pengetua nak respon dulu ke? Oh okey. Tuan pengetua nak respon tadi? Hai, kita boleh respon tak? Tuan respon. Soalan dulu. Okey, kalau pengetua tak nak respon, saya nak berkait dengan perkara ni, saya nak highlightkan satu cadangan baru lah kalau boleh. Boleh. Assalamualaikum, saya Mohd Fazil bin Abdul Rahim. Berhubung dengan cadangan ni, saya dimaklumkan oleh Tuan Pengetua dalam taklimat bersama ibu bapa sebelum ni, yang perkara ni dah diputuskan di peringkat kementerian, jadi sekolah hanya menurut lah, lebih kurang macam tu lah kalau tak silap faham saya. Jadi kita pun faham akan pro and con dia. Cuma sewaktu borang usul ni dikemukakan, Tuan Pengetua belum maklumkan kepada ibu bapa berkenaan kebenaran ni. Jadi saya rasa adalah wajar kalau kita bagi tambahan kepada cadangan barulah. Saya nak mencadangkan supaya pihak sekolah dengan seberapa segera supaya mewujudkan satu tempat simpanan berpusat bagi telefon pintar. Maknanya anak-anak hanya menyimpan telefon tu, hanya memegang telefon tu pada hujung minggu. Jadi pada tengah hari persekolahan, semua telefon tu disimpan di tempat simpanan berpusat. Jadi tidaklah setiap hari mereka memegang telefon tu, dan sebenarnya kalau anak-anak memegang telefon, dia akan mengundang lebih banyak kes-kes kecurian di asrama. Jadi itu satu masalah yang saya rasa lagi susah nak diselesaikan dan boleh menimbulkan macam-macam masalah yang berkait. Jadi saya syorkan supaya cadangan ini dimasukkan dalam senarai cadangan dan diambil tindakan segera lah. Wujudkan tempat simpanan berpusat untuk telefon. Tuan, saya respon tu. Ya, silakan. Okey, memang dalam perancangan kami, awal-awal saya masuk di sini dulu, saya dah pergi ziarah sekolah apa ni, Alam Syah, apa ni, sekolah Tegong. Okay. Kita memang dah dapat idea lah daripada situ. Dan saya sendiri dah lama dah bercadang benda ni. Cuma dari segi kewangan lah. Kita akan buat simpanan tempat berpusat, handphone dan tablet ataupun laptop lah nanti bila anak-anak pajak kita bawa. InsyaAllah tuan, kerjasama daripada ibu bapa sangat diharapkan. Sebab bajet tu anak amat besar. Anak saya di Alam Syah memang begitu cara penggunaan dia. Okay, terima kasih Tuan Pengetua. Alright, no problem. Okay. Thank you. Terima kasih Tuan Pengetua atas respon tu. Cuma saya punya pandangan, janganlah kita terus target nak buat yang high-end ataupun tempat yang memang sempurna. Tidak. Maksud saya, kita cuba cari intermediate solution dulu. Okay. Supaya kita boleh mulakan dengan yang low cost dulu ke? Tapi selamat lah. Okay. Low cost tapi selamat. Jangka masa pendek ni memang kita ada bilik lah. InsyaAllah kita akan cuba tu lah. Cuma bila banyak tu agak sukar sikit lah. Kita kalau boleh kita nak buat terus lah. Kita tengok lah bagaimana kos dia macam mana. Okay, InsyaAllah jangka masa pendek ni kita cuba selesaikan. Okay. Terima kasih tuan. Saya tambah sikit. Actually, concern Encik Muhammad Fazil tu pun saya sebagai bapa pun have the same concern juga, in the sense of kalau anak-anak ni ada smartphone, dia orang akan lalai dan leka. Sebab kita pun tengok anak-anak kita di rumah, dia boleh main handphone sampai ke pagi. Ada situasi yang begitu. Dan seperti yang kita maklum, smartphone ni dia ada pro and cons. Dia ada benda yang bagus. Contoh assignment, messaging daripada cikgu, responding to the cikgu. Apa tu, document daripada cikgu, quiz, it can be done. Cons part dia, benda tu melalaikan lah, benda-benda yang lain lah, especially game pun semua. This is where we need to strike a balance lah between the two. And
Alhamdulillah, saya dah bincang dengan Tuan Pengetua dan juga dengan JBKM. Dia sekolah tengah duk finalize SOP penggunaan handphone atau smartphone. So, daripada butiran yang saya dapat tu, saya rasa confident lah yang apa akses budak-budak anak-anak kita tu terhad. So, dia minim risiko melalaikan tu minimal lah. Okay. So, the best is actually, you know, to make sure that they can actually use it when it is needed only. Okay. If you don't need it, then, you know, you just follow the school activities. So, that would be the best. But in the meantime, there is a transition period yang sekolah kena adjust. Anak-anak kita pun kena adjust. So, kita bagi masa sikit untuk sekolah, make sure that SOP tu apa tu baik dan dapat kontrol penggunaan smartphone ni untuk yang terbaik lah, maknanya untuk untuk akademik boleh guna pakai dengan elok, dan dari segi social masa weekend, hanya weekend ke dia pun boleh apa communicate dengan ibu bapa. Okay. Alright. Next, okay, slide. Muhammad, Encik Muhammad Asmadi dan Puan Rehana. Cadangan melakukan kerja-kerja menaik taraf pintu masuk utama Insta, main gate transformation dan rebranding selari dengan status Insta untuk martabatkan agenda T25. Meremajakan Insta dengan nilai tambah yang tinggi ke arah melahirkan generasi IR 4.0, Industrial Revolution 4.0 yang seimbang dalam bidang sains dan agama. Yang kedua, mewujudkan pusat kecemerlangan reka cipta di Insta dengan mengubah suai bilik yang bersesuaian selari dengan agenda STEM dan IR 4.0, menggalakkan seramai mungkin penyertaan pelajar lower form untuk projek mereka cipta dan inovasi. So, jawapan dari pihak sekolah telah dibincang dan akan dilaksanakan apabila sumber kewangan sekolah mencukupi. Ya. InsyaAllah. So, dari segi main gate apa semua tu, sebab kita pun dah tengok cost dia pun tinggi juga, maybe around 10 to 20k untuk buat a good pintu gerbang di Insta. So at this point of time, I think PIBG kita, we are balancing lah, mana priority lah. Macam sekarang ni mungkin priority kita ke arah budak-budak, anak-anak masuk ke sekolah. We are looking at their well-being. Kita tengah ini background tengok. Tu lain macam sikit. Haji ni. Oh, yeah. Cik Zaim, boleh pergi? The mic? Tunggu saya di pengurusi lebat orang kaya dia. Benda nama? Haji Kartik Omda. Okay. So kita ada priority dari segi penggunaan apa yang kita nak buat. InsyaAllah kalau kata ada lebihan, kita akan look into that. Dan mengenai bilik STEM, science technology, sama juga at the moment saya, I'm pleased to inform the parents yang kita punya tim inovasi di bawah apa tu pengelolaan Cikgu Karul Anwar telah memang bagus. Kita masuk pertandingan, alhamdulillah kita menang peringkat kebangsaan, peringkat antarabangsa, gold medal, silver medal ada. Okey. Yang tu kita boleh tengok dalam Facebook lah mengenai pencapaian-pencapaian tu. So at this point of time, that's the situation, and when we have more money, we will look into this. Nah? Okay. Next slide. Nombor cerilang Cik Muhammad Asmadi dan Puan Rehana. Yang ketiga, mewujudkan taman mini botani yang mesra alam. Menanam pokok untuk meredupkan kawasan sekolah. Insta mempunyai kawasan yang luas dan sesuai untuk projek yang berkenaan. Okay. Jawapan pihak sekolah, kerja-kerja mencerahkan landscape telah dan akan dilaksanakan dari semasa ke masa. Okay. Keempat,
mengoptimumkan pengoperasian co-op Insta dengan menawarkan kepelbagaian keperluan pelajar tanpa perlu pelajar atau parents membeli di luar Insta. Pihak co-op Insta kena menggaji sekurang-kurangnya satu atau dua orang pekerja tetap untuk tujuan yang berkenaan. So, jawapan pihak sekolah telah dibincangkan bersama pengurus koperasi untuk kerja-kerja menaik taraf. Setakat ini hanya mampu menggaji seorang pekerja sahaja. Okey. Saya nak tambah sikitlah yang ni. Memandangkan budak-budak atau pelajar-pelajar tidak boleh keluar daripada sekolah. So maknanya co-op ni kena tip top lah. Maknanya dari segi stok dia, everything lah. Keperluan anak-anak dari segi makanan, dari segi toiletries, those are the two main things. So kita dah berbincang lah dalam BMBG dan benda ni perlu ditambah baik lagi lah, sebab masa anak-anak form 5 masuk, tengok stok banyak yang shelf tu banyak yang kosong. Dan now budak form 4 dengan form 3 pula, anak-anak form 4 dengan form 3 pula akan masuk tomorrow, next week anak-anak form 1. So diharapkan pengurus koperasi dapat apa tu tingkatkan apa tu stok dan juga pengurusan untuk make sure that you know everything is there. Yeah, insyaallah. Okay. Pencadang Puan Erin Zana, cadangan, perbanyakkan program keharian seperti ceramah motivasi, program selawat dan sebagainya. Kebaratan jadual kelas akademik sebagai satu usaha untuk kepenyelenggaraan pelajar, namun perlu juga diambil kira masa rehat dan tidur yang cukup untuk kesihatan dan fokus pelajar. So, jawapan pihak sekolah, program-program kerohanian telah pun dilaksanakan, antaranya seperti program Gegar Kejora, bacaan Yasin dan pada hari Jumaat, bacaan Al-Masurat selepas waktu asar, bacaan Al-Muq sebelum tidur dan pengisian ceramah oleh ustaz dan penceramah luar. Walaupun begitu, program akan terus digiatkan dari semasa ke semasa. InsyaAllah. So memang, I would say that Insta memang balancekan benda ni, akademik dan juga dari segi kerohanian. Okay. Oh, dah habis sekian. Assalamualaikum. Ya, silakan tuan. YDP, saya nak tambah satu cadangan lagi boleh ke? Boleh. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sebelum saya bimbang tadi YDP dah nak tutup. Jadi saya pun mencelah tadi. Kita kenalkan diri dulu. Saya Muhammad Fazil Abdul Rahim. Saya dah tengok senarai usul tadi. Saya berasa ada satu keperluan pada mungkinlah pihak sekolah boleh mempertimbangkan sekiranya diadakan hari pelaporan bagi pelajar-pelajar, hari pelaporan akademik lah terutamanya ya, bagi semua pelajar, tidak tertumpu kepada pelajar kelas peperiksaan saja. Saya rasa ini adalah perlu untuk lebih engagement antara ibu bapa dan juga pihak sekolah. Satu lagi saya daripada pemerhatian saya, sekolah-sekolah yang cemerlang ni biasanya dia ada lebih open sebenarnya. Dia ada lebih banyak engagement antara ibu bapa, guru, alumni. Dia bukan tertutup secara dalaman sahaja. Jadi saya rasa untuk akan datang perlu dibuat hari pelaporan. Tambahan pula sekarang ni kita dah semua boleh online. Jadi saya rasa itu tak menjadi masalah sekiranya kita kalau kita buat hari pelaporan secara online pun. Okey, itu saja saya dengan saya. Terima kasih. Terima kasih tuan. Terima kasih. Saya respon Boleh. Betul. Okey, terima kasih kepada saudara Fadli yang beri cadanganlah. Alhamdulillah nampaknya tuan memang menyedarilah bahawa sekolah SPC perlu ada pelaporan bukan setakat akademik tuan. Kan? Kita akan cuba buat pelaporan nanti dari segi aspek lah. Dari segi kerohanian, dari segi co-curriculum. Right? Kita jangan tumpu satu aspek saja. Akademik bukan semata-matanya untuk anak kita. Right?
Terima kasih Tuan Pengetua. Alright, no problem. Kerana saya anak saya sekarang tingkatan 3. Saya sebenarnya daripada tingkatan 1, saya tertunggu-tunggu bila pihak sekolah nak buat hari pelaporan semacam apa. Inilah. Itu Tuan, itu zaman dulu. Zaman orang lain. Saya Pengetua Azhar bin Awang. Cok nama saya. Kalau saya tak buat, datang jumpa saya. Right? Saya perkara yang sama, hasrat yang sama saya dah maklumkan dalam grup WhatsApp ibu bapa. So saya harap kalau boleh kita boleh ada engagement dengan secepat yang mungkin lah. Ya, saya dah cakap dalam ucapan saya tadi, saya sangat nak bersemuka dengan ibu bapa. So insyaAllah sebelum berakhir tahun ni, kita akan buatlah. Kalau secara online, kita akan berhadapan lagi. InsyaAllah. Right. Terima kasih Tuan Ketua. Tuan daripada mana Tuan? Saya belakang sekolah aja. Yang tu kita nak tu. Orang tempatan keras sikit datang sekolah. Sekian, terima kasih. Tuan JKF. Ya. Cantik nama Muhammad Fazli ni, kita lantik AJK sub on the spot. Bagi. Terima kasih Tuan. So saya nak tambah sikit mengenai engagement ni. Alhamdulillah. Tuan Pengetua Encik Azhar bin Awang is a very approachable person. Senang kita nak berjumpa dan berbincang. Tak ada masalah. So engagement pun tak ada masalah. So as a matter of fact, kami di PIBG engage dengan Tuan Pengetua ni banyak kali sangat, sampai duk fikir-fikir balik tengok. Loh, dia baru masuk bulan 2 sebenarnya. Kami duk rasa macam dia masuk dah lama dah, banyak tahun dah. Tu punya banyak engagement. Okey, dalam PIBG lah. InsyaAllah kita akan perluaskan dengan parents pula. Because sebelum ni kita ada kekangan pasal MCO, PKP kan. Bila kita dah makin buka, dan hopefully that kita doakan lah kita boleh buka terus dari segi movement dan ekonomi. Dan daripada situ, more projects can be done. And then more programs can be done. Di antara, bukan pelajar sahaja, antara ibu bapa dan guru-guru dan mungkin pelajar sekali. InsyaAllah. So, very good cadangan, dan memang kita alu-alukan. Thank you. Ada soalan apa-apa lagi? Silakan. Ni kira sekarang ni waktu lain-lain hal yang tak ada dalam cadangan. Silakan. Assalamualaikum WDP. Saya mohon untuk hal-hal lain lah. Saya tunggu untuk hal-hal lain. Nanti yang untuk bercakap. Ada dua perkara yang saya mohon tanyakan soalannya. Yang pertamanya berkenaan vaksinasi lah WDP. Maafkan saya. Sekiranya betulkan saya, sekiranya saya silap. Okay. Saya mohon tanya berkenaan dengan ini. Kita sekarang ni rakyat diperlukan apa ni, kena vaksin kan. Betul. Tapi di antara itu ada yang bukan engkar tapi dia tidak mahu ambil vaksin. Maksudnya adakah di sekolah kita ni antara pelajar ataupun guru yang enggan ataupun tidak divaksinkan? Dan bagaimana pula sekiranya, maksudnya sekarang ni kita dengar ada sekolah yang antara guru yang tidak mengambil vaksin, ada murid yang tidak mahu mengambil vaksin. Jadi macam mana kita punya pihak kementerian ataupun yang diendoskan kepada pihak kita sehingga kepada pihak sekolah menangani masalah ini? Itu yang pertama ya YDP. Okay. Yang keduanya berkenaan dengan urusan kewangan di koop sekolah. Jadi dulu-dulu awal macam tahun lepas bank rakyat di sekolah tu berfungsi, sehingga sekarang tak tahulah apabila ke depan dia telah menjadi masalah, tidak ada pengoperasiannya. Jadi mohon sama ada dapat penjelasan daripada pihak koop ataupun pihak sekolah berkenaan dengan apa ni pengoperasian urusan berkenaan. Jadi mungkin boleh menyenangkan apa ni urusan anak-anak kita di sanalah. Itu. Terima kasih banyak, maafkan saya. Okey. Okey, YDP. Saya respon tu lah. Silakan Tuan Pengetua. Okay. Soalan yang pertama tu yang layak jawab adalah Menteri Pendidikan tu. Ya. Saya ni mungkin kalau jawab pun dari segi
peraturan yang sedia ada lah. Sudah pasti saya dah bercakap awal tadi, guru-guru kita 100% vaksin demi keselamatan dan kesihatan anak-anak kita. So don't worry tu tuan. Saya, kami sendiri telah buat kerjasama dengan PKD, siapa yang tak suntik, termasuklah pengawal keselamatan, pekerja-pekerja kebersihan dan sebagainya. So jaminan kita semua 100%. Soal anak yang ibu bapanya tidak membenarkan suntikan, yang ni kita tak boleh buat apa. Ha? Anak berhak menerima pendidikan. Soal suntikan tu adalah hak ibu bapa. Right? Ha, yang tu setakat tu saya boleh jawab. Ha, sebab kita tidak boleh memaksa dalam keadaan macam ni. Dan kerajaan pun mulai 1 November ni akan keluar satu tata cara lah, peraturan bahawa penjawat awam mesti ada suntikan. Kalau tak suntik, dia ada tentan dia sehingga ada berhenti kerja dan sebagainya. Meletak jawatan. Ha, begitu. So, setakat tu saya boleh jawab. Lebih saya tak boleh. Kalau lebih berbanding saya Perdana Menteri lah. Okey tuan. Terima kasih Tuan Mentua. Saya minta maaf, saya itu untuk kemuskilan sebenarnya, sekiranya berlaku kan maksudnya kan. Jadi saya mohon maaf lah. Bukan apa sebab, tuan. Bukan hanya di sekolah kita Insta, tapi sebenarnya perkara ini apa berlaku, ada berlaku kan Tuan Mentua. Jadi itu yang akan datang lah maksudnya. Jadi betul lah pada akan bulan November esok pihak kementerian akan keluarkan SOP yang baru. Kita faham lah. Ya, ya, ya. InsyaAllah. Kita harap begitu. Terima kasih. Dan untuk jaminan sekolah kita okey lah. Tuan, ya, sekolah kita tak ada masalah. Ya, terima kasih Tuan Tua sekali lagi. Maafkan saya. Okey. Soal kooperasi tu. Saya minta di pikir kokoh saya lah respon. Mengurus kooperasi. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, untuk operasi bank rakyat tu masih berjalan seperti biasa. Sebab kita tak berani sebab PKP lah, sebab itulah budak tak masuk. Jadi macam benda tu senyap je lah. Tapi masih buat operasi je. Terima kasih cikgu. Kerana beri penjelasan. Saya ni bukan apa, bukan saya siap wasangka, tetapi ini melalui pengalaman yang macam tahun lepas, awal tahun apa ni, urusan tu tak dapat berlaku. Kadang mesej, tak tahulah sama ada difahamkan apa ni, kerosakan ataupun tak ada pengendalian daripada seseorang. Itu yang jadi menjadikan kesulitan tu. Sebab kadang-kadang kita perlukan apa banking kanak-kanak kan sekarang ni. Kalau antara sekolah ada penjaga, kita boleh online apa akaun sekolah kan, atau senang. Tapi kalau melayu anak, jadi itu muskil saya lah, bukan muskil itu mesin touch and go. Saya tak dapat nak faham ni, tapi masalah touch and go lah, mungkin itulah. Dia server dia rosak pada masa itulah, tapi memang boleh pakai dia apa kooperasi. Cuma buat masa ni di kantin masih belum ada lagi lah. Sebab untuk touch and go tu. Jadi terima kasih cikgu atas penjelasan. Maafkan saya juga. Sekali lagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya nak tanya sikit juga Zul. Maknanya fasiliti bank rakyat di co-op dah berfungsi seperti biasa lah. Dah berfungsi. Okey. Okay. Itu juga dengan touch and go kita semua dah buat fungsi. Cuma itu je lah dekat kantin je. Kantin saja lah yang touch and go yang belum ada. Dia masih tak dapat lagi benda. Benda tu stock limited dia kata. Masih menunggu. Maknanya touch and go kita boleh guna di koperasi. Kantin tak boleh lagi. Okay. Tak ada. Okay, so barang tu tak dapat lagi. Tak sampai lagi. So parents kena be aware. So kena bagi cash jugalah untuk anak-anak. Untuk kantin lah. Perbelanjaan di kantin. Ya. Okey. Ada apa-apa soalan lagi? Assalamualaikum Tuan Haji. Saya Zamri Ismail. Nak tanya perkhidmatan untuk pelajar keluarkan duit dekat sekolah. Okey. Ada tak? Okey. Kita tak ada ATM machine lah, yang tu one thing for sure lah. Okey. Dan salah satu apa tu alternatif is actually
the bank rakyat. Kalau anak tuan ada akaun bank rakyat, tuan boleh masukkan duit dalam akaun bank rakyat anak, dan anak boleh keluarkan di co-op melalui akaun bank rakyat. So saya bagi pengalaman saya lah, dah tak ada juga, saya nak saya pun tak ada juga bank rakyat. Masuk Tuan Haji, sekarang memang melalui akaun bank rakyat di co-op, anak-anak boleh keluarkan duit lah. Boleh. Oh. Boleh. Ya. Okey. Okey. Terima kasih. Okey. Bagi yang ni, pengalaman saya, bagi yang tak ada bank rakyat, anak saya pun tak ada bank rakyat, kita baik dengan cikgu lah. Kita minta baik dengan cikgu. Ramai cikgu yang baik-baik. Baik dengan cikgu, kata cikgu, boleh tak saya transfer duit kat akaun cikgu, cikgu bagi tolong ke anak saya. Okey. InsyaAllah cikgu tu akan tolong. Kena baik dengan cikgu. Itu salah satu alternative solution jugalah. Okey. Alright. Ada soalan-soalan lain lagi? Assalamualaikum Tuan Haji. Waalaikumsalam. Saya Puan Moni binti Tuk Temin. Ya. Saya nak cadangkanlah bahagian kurikulum. Okey. Selama ini pertandingan kurikulum, ya kan, cikgu pengiring, cikgu bimbingan dan cikgu pengiring dalam aktiviti pertandingan yang di luar pihak sekolah tidak menghantar. Okay, yang kedua, pihak sekolah sepatutnya menyediakan sijil penyertaan serta penghargaan tidak kalah atau menang bagi setiap pertandingan yang diadakan bagi menaikkan semangat para pelajar. Mohon penjelasan itu sahaja. Okey, Puan Noni, saya respon. Saya tak angkatlah isu tu sebenarnya. Panjang saya jadi guru ni, sekolah mesti akan hantar guru pengiring ataupun jurulatih di kalangan guru jugalah untuk bawa pelajar di mana-mana. Maaf saya, jika pengurusan dulu ada meninggalkan pelajar tanpa guru. Okay? Saya akan pastikan pada masa saya ni tiada begitu. Ada pelajar, ada guru. Itu sudah pasti. Itu sudah pasti. Kalau tak ada tu memang kesalahan guru. Saya minta maaf kalau apa yang berlaku pada yang tahun-tahun yang lepas lah. Okay, itu yang pertama. Yang kedua, CJ-CJ ni memanglah sepanjang saya jadi guru pun semua kita akan bagi CJ-CJ penyertaan, penghargaan, kemenangan. Kita akan bagi. Don't worry about tu. Okay? Puan Noni? Okay, terima kasih Tuan Pengetua. Sebab selama ini. Nanti jumpa lagi kita makan mutabak Mekasa. Okay, thank you Tuan Pengetua. Okay. Alhamdulillah. So, it is a new management, a new pitch, then we look forward to work together with the new management, insyaAllah. Dan sepanjang yang saya, bulan 2 lah, Tuan Pengetua baru masuk, dan Lani sampai Lani dah bulan 10. Alhamdulillah, Tuan Pengetua is an open person, boleh terima cadangan, boleh berbincang, dan very professional. I can assure every parents on that note. Ada apa-apa soalan lagi? Kalau ada apa-apa soalan silakan. Kalau tak ada, mungkin kita nak penutup lah ni. Dah 12:40 dah. Okey. Mungkin dah tak ada. Dan kalau saya tutup ni pun bukan bermakna tutup dah PIBG. No? PIBG masih berjalan sepanjang tahun. Jangan risau. So, cuma kita tutup mesyuarat untuk hari ini sahaja. So, seperti yang tuan-tuan sedia maklum, every form ada WhatsApp group parents. Form 1 sampai form 5. Kita pun ada macam-macam lagi. Bas lah, rugby lah, semua ada. Okay? That is also an avenue for every parents to highlight. Dan di setiap form, ada AJK PIBG di situ yang akan respon. Kalau dia tak boleh respon pun, dia akan ketengahkan isu tuan-tuan, puan-puan ke dalam grup PIBG bersama
yang Tuan Pengetua pun ada dalam tu, dan kita akan bincangkan dan respond accordingly, insyaAllah. So cash dan top up juga touch and go. Okay. So that's the, don't worry about that, ya. Yeah? Okay, kita buat macam tu. Itu salah satu channel lah. Okay. So kalau tak ada apa-apa, saya rasa saya pass balik program ni kepada MC, Cikgu Harry.